kaedah saintifik dalam sains kimia, melakukan uji kaji magma, menerokai kaedah penyulingan, meletakkan namanya sebagai Bapa Kimia Moden. Seni bina Masjid Umawi di Damsyik dengan ciri hiasan dinding bertaktakan saduran emas antara perkembangan bidang seni logam zaman pertengahan yang berjaya mengurangkan pergantungan kepada penggunaan emas tulin untuk seni perhiasan. Pelambam turut digunakan untuk membentuk permukaan yang berkilau ke atas bahan seramik. Penggunaan pencelup pelbagai warna yang terasas dalam zaman kegemilangan Islam turut merubah wajah tamadun ini. Peradaban baru seni logam di Timur Tengah bermula seawal abad ke-8 sewaktu Empayar Abbasiyah menguasai daerah ini. Gandengan logam tembaga dan perak dalam karya seni pertukangan terhasil setelah tamadun Islam berkembang ke daerah ini. Di Damsyik, warisan seni pertukangan logam ini telah melalui proses evolusi yang panjang sebelum tiba ke kemuncak kegemilangannya. Tembaga antara bahan logam yang awal dialoikan, campuran tembaga dan timah menghasilkan gangsa. Selain perhiasan, Damsyik terkenal dengan peralatan pedangnya. Suyuf ad-Damas atau pedang Damsyik pernah disebut dalam kitab Al-Qindi. Hari ini di barat, nama keluli Damsyik atau Damascus Steel menjadi lambang mutu bagi peralatan pisau dan pedang yang terbaik pembuatannya di dunia. Peristiwa penting dalam sejarah iaitu penciptaan Damascus Steel ataupun keluli Damsyik yang biasanya dibuat pisau, pedang dan sebagainya, yang dia punya mata dia sangat tajam dan tahan. Dia boleh memotong sehelai sutera. Sutera yang lembut tu dia boleh potong. Begitu tajam sekali. Dan dia boleh memotong besi yang lain tanpa bengkok. Begitu hebat sekali. Dan teknologi Damascus Steel ini telah digunakan sampai abad ke-14. Walau bagaimanapun, dia punya teknologi itu telah hilang. Sehingga ahli sains moden sendiri pun tidak dapat memastikan bagaimana besi tersebut dibuat. Malah, nama bagi senapan lama dua laras buatan tangan masih kekal dengan gelaran Damascus Barrels atau laras Damsyik. Asas utama kepada perkembangan bidang kimia di dunia Islam ialah untuk memenuhi keperluan hidup masyarakat seharian. Lorong di Pasar Al-Khalili ini contoh kepada tradisi pembuatan alatan keperluan rumah berasaskan logam yang lebih tahan dan murah menggantikan penggunaan alatan yang kebiasaan umum dalam zaman sebelumnya diperbuat daripada tanah liat. Kemunculan logam-logam baru yang bermutu tinggi ini bertitik tolak dari usaha seorang remaja, Abu Musa Jabir Ibn Hayyan Al-Az, yang lahir pada tahun 721 di Tos, Iran. Kecemerlangannya terserlah sewaktu berkhidmat dengan khalifah di Baghdad. Dia tidak menerima bulat-bulat teori Greek, sebaliknya melakukan uji kaji untuk mengetahui sejauh mana kebenarannya. Usahanya tidak mengecewakan. Dia akhirnya berjaya mengasaskan kaedah penyulingan yang pertama di dunia. Inilah peralatan khusus untuk penyulingan yang diasaskan oleh Jabir Hayyan. Proses penyulingan ini disebut taktir, menggunakan peralatan kaca dilengkapi corong panjang yang sehingga kini dikenali di barat sebagai alambek daripada istilah bahasa Arab al-ambek. Malah Jabir Hayyan berjaya memperbaiki mutu peralatan kaca dengan campuran mangan dioksida.
penggunaan manggan dioksida membantu menjernihkan permukaan dan menghilangkan kesan kehijauan yang menghakis lut sinar ke atas kaca. Pendekatan ini masih digunakan sehingga kini. Antara pusat utama industri pembuatan kaca dalam zaman awal tamadun Islam ialah di Damsyik ini. Kualiti bahan kimia dan bentuk penghasilan tabung kaca setelah itu meningkat secara mendadak. Dunia Barat mula mengenali seni hiasan kaca ini di awal era peperangan salib. Teknologi ini berkembang dalam kerajaan Osmaniyah di Turki. Sehingga abad ke-19, barangan yang dihasilkan dengan reka bentuk unik di samping sentuhan artistik ini mendapat perhatian utama di Eropah. Dengan peralatan alambik ciptaan Jabir Hayyan ini, konsep penyulingan terasas. Penyulingan bermaksud tindakan memisahkan dua campuran bahan yang larut air melalui kaedah pemanasan dalam suhu yang berbeza. Kaedah ini membantu Jabir Hayyan menghasilkan pelbagai jenis asid. Antaranya asid asetat daripada cuka, asid tartarik daripada sisa penapaian, asid sitrik daripada jeruk, jus limau, buah-buahan putih, asid nitrik dan asid hidroklorik daripada campuran pelbagai jenis garam, sulfur dan amonia. Konsep penyulingan yang diasaskan dalam zaman Jabir Hayyan masih menjadi sandaran hingga ke hari ini. Sebagai contoh, bijirin yang ditapai dipanaskan dalam suhu tertentu untuk mengekstrak parti alkohol daripada lain-lain kandungan. Kandungan alkohol berpecah membentuk uap yang meruap ke udara oleh tekanan yang menolaknya untuk terperangkap di corong kondenser ini. Ciri sejuk pada kondenser menukarkan uap kepada buih-buih kecil sebelum bertukar kembali dalam bentuk cecair. Malah, asas kepada istilah alkohol berasal daripada bahasa Arab al-kahlu. Jabir Hayyan pada asalnya mendalami teori sarjana Greek Aristotle mengenai komposisi unsur alam iaitu api, air, angin dan tanah. Akhirnya, dia mendapati unsur ini dapat dirombak melalui tindak balas yang berlaku di antara satu dengan yang lain. Pemanasan ke atas bahan yang kering membentuk api. Pemanasan ke atas bahan yang basah menghasilkan uap. Keadaan sejuk dengan bahan yang basah menjadi cecair. Keadaan sejuk dengan bahan yang kering menjadi pepejal. Jabir beranggapan bahawa logam yang melalui proses ini boleh bertukar kepada logam yang baru. Dia berpendapat bahawa semua logam mengandungi sulfur dan raksa. Unsur bahan ini boleh berubah bentuk, warna, rasa dan bau apabila melalui proses pemanasan. Dia memulakan uji kaji ke atas logam yang mengandungi kandungan sulfur atau belerang yang tinggi. Dalam kepanasan suhu tertentu, belerang dalam kandungan logam yang kering akan teroksida dan menghasilkan api. Inilah peringkat awal kepada penciptaan asid sulfurik yang menggunakan kaedah penyulingan kering. Dengan memanaskan bahan pepejal seperti belerang dalam suhu yang tinggi, menghasilkan produk akhir berupa cecair atau gas. Bahan seperti belerang sulfat bertukar kepada sulfat dioksida yang boleh larut air untuk dijadikan asid sulfurik. Kaedah ini menjadi sandaran kepada perkembangan industri hari ini seperti proses menukarkan bahan mentah kepada unsur baru
untuk keperluan manusia. Uji kaji penyulingan oleh Jabir Hayyan diperkembangkan kepada pelbagai jenis garam dengan asid sulfurik membawa kepada penemuan asid iaitu asid hidroklorik dan asid nitrik. Asid nitrik sendiri terhasil daripada campuran asid sulfurik dengan sodium nitrat atau melalui mangkin oksida daripada amonia. Hasilnya amat menakjubkan. Asid nitrik sahaja tidak mampu meleburkan logam, begitu juga asid hidroklorik. Hanya apabila dicampur keduanya, ia bertindak balas, walaupun ke atas raja segala logam, iaitu emas. Campuran ini dikenali sebagai aqua regia. Kejayaan Jabir dalam abad ke-8 sebagai pemangkin impian ahli kimia dalam bidang penyaduran emas. Pencapaian ini membuka pengetahuan baru dalam cara menghasilkan saduran ke atas logam lain. Dakwat berwarna keemasan ini antara hasil yang dipelopori oleh Jabir Hayyan melalui tindak balas kimia ke atas emas. Logam yang telah cair mampu melekat kukuh di kaca ini. Inilah juga asas kepada penggunaan dawat emas dalam kitab-kitab dahulu di samping pencelup warna kain dan pengawet kulit binatang. Contoh penyaduran emas yang diwarisi turun-temurun di Timur Tengah dapat dilihat di Pasar Al-Khalili, Kahirah ini. Asas yang dibina di Baghdad dan Kufah oleh Jabir Hayyan berkembang ke daerah barat Empayar Islam seperti Syria dan Kahirah setelah pencerobohan Mongol memusnahkan pusat pemerintahan Islam di sana pada abad ke-13. Kini, usaha mengekstrak emas tidak lagi bergantung semata-mata kepada kaedah peleburan menggunakan bahan api. Kaedah penyaluran emas belum pernah diamalkan dalam zaman sebelum Islam. Waktu itu emas tulen dan perak dibentuk melalui peleburan menggunakan bahan api dalam suhu yang tinggi, menghasilkan perhiasan yang hanya mampu dimiliki oleh raja dan bangsawan. Kaedah penyaduran ini menjadi penyelesaian kepada peralatan yang tahan karat, ringan dan bermutu. Untuk kegunaan yang lebih luas kepada masyarakat umum, menggantikan logam semahal emas dan perak. Bagi waris keturunan Muhammad Al-Sibli ini, keterbatasan modal dan pengetahuan baru membataskan dirinya untuk seiring dengan perkembangan yang berlaku di dunia maju, terutamanya di barat. Tetapi, sebenarnya, dunia barat tidak mengenali ilmu ini secara jelas, sehingga kitab seperti Al-Kimia dan Al-Sabain, karangan Jabir Hayyan di samping kitab Al-Razi, Al-Asra, diterjemahkan pada pertengahan abad ke-12. Faktor penterjemahan menjadi titik tolak kepada kemajuan bidang kimia di dunia barat hari ini. Waktu itu, nama Jabir ditulis Geber, manakala istilah Al-Kimia dalam kitabnya dicatatkan sebagai Al-Chemistry. Teks ilmu kimia ini menjadi rujukan di pusat pengajian di Eropah. Banyak istilah yang diperkenalkan di dunia Islam secara tidak langsung diguna pakai di dunia barat sehingga kini.
Jabir telah mengutarakan suatu kaedah eksperimen bermula dan berlangsung sehingga pada hari ini. Dan kaedah eksperimen ini tidak berdiri sendiri. Dia disokong oleh peralatan-peralatan. Dan Jabir sendiri mengemukakan peralatan tersebut. Peralatan penyulingan, peralatan seperti relau, furnace yang tertentu untuk kegunaan yang tertentu. Untuk calcination, misal kata, ada relau dia yang tertentu. Design bagaimana untuk mengawal haba, dan ini antara penemuan yang terpenting. Kemudian daripada penyulingan ini dapat menghasilkan pelbagai jenis asid, sulfurik, yang mana ini telah mendorong kepada pembangunan teknologi yang berasaskan kepada asid dan alkali. Bagi Profesor Dr. Ibrahim, semangat jati diri Jabir Hayyan boleh disuntik semula dalam jiwa generasi masa kini. Dia secara peribadi mengambil iktibar daripada sejarah lalu, menanam tekad untuk menyumbang sesuatu dalam bidang kimia. Bahan-bahan hampas dan bahan buangan seperti sekam padi dan serbuk kayu yang sebelum ini tidak terfikir untuk dimanfaatkan telah diguna pakai oleh Profesor Dr. Ibrahim dalam penyelidikan berasaskan teknologi getah asli, termoplastik dan kayu sintetik. Ia alternatif kepada penggunaan fiberglass, memandangkan keupayaan mengolah bahan ini menjadi kepingan pelbagai ketebalan yang lebih tahan dan kalis api, sesuai digunakan untuk perabot seperti almari hinggalah kepada dashboard kereta, jauh lebih murah daripada teknologi fiberglass. Adunan bahan dari sekam padi ini sebagai contoh boleh dijadikan peralatan baju kalis api, tali pinggang dan alas cushion. Kayu sintetik yang kita formulasi ini mempunyai berbagai kekuatan. Penggunaan yang fleksibel ini, yang lembut ini adalah menggantikan bahan-bahan komposit yang lain untuk menyalut permukaan. Contohnya seperti sampan kapal-kapal. Berarti formulasi yang kita lakukan kita boleh ubah-ubah sesuaikan untuk memenuhi spesifikasi penggunaan yang berbeza. Ini adalah formulasi yang compact, keras. So, saya rasa penggunaannya adalah untuk seperti kita gunakan untuk membuat lantai, pintu dan sebagainya. Usahanya tidak diduga mendapat pengiktirafan berprestij di peringkat antarabangsa dalam penciptaan bahan baru. Pada tahun 1993, menerima anugerah dalam penciptaan getah asli termoplastik dan 2003 dalam penciptaan kayu sintetik. Baginya, usaha ini tidak mustahil dicapai kerana telah tersedia contoh pribadi terbaik seperti Jabir Hayyan untuk diteladani. Insan bernama Jabir Hayyan yang meninggal dunia pada tahun 815 di Kufah, Iraq, sewaktu berusia 95 tahun, tidak merahsiakan penemuannya kepada dunia kerana baginya usaha memperbaiki penghidupan manusia satu tuntutan agama. Dia mengangkat martabat peradaban Islam sewaktu dunia barat membataskan perkembangan ilmu yang di luar kepercayaan agama. Lalu, tumpuan minda masyarakat beralih kepada pengamalan ilmu-ilmu kesaktian dan mistik. لا يمكن أن ننسى جابر بن حيان هو الذي تمكن من نقل العقل الإنساني من ضفة الخيمياء وعبث السيمياء إلى سكة الكيمياء، العلم النافع الذي ينتج منه ما يحتاجه الإنسان في حياته.